Oke, touchdown, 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 aduh, beleto, nampak tripod, malah buat tripod, kira, cum, cum. Sedap pun sedap. Sedap. Kotornya kereta. Cari nasi Arab dulu. Kata dia memang sedap nasi Arab kedai tu. Depan Gelega, Kuala Lumpur. Taklah. Oh, ada kedai besok kereta. Alah. Taklah masuk kereta ha, habis hujan-hujan tak payahlah ya. Oh, ada baseball lah atas tu lah. Lah, ada baseball lah. Oh. 1 2 1 2 3. 3 biji baseball. Uyo. Singgah makan malam dulu. Kat mana ni? Main road. Tak ada orang. Tak ada orang, tak ada orang, tak ada orang. Tak ada orang. Pelik ni Americano yang pelik. Warna dia tak hitam. Americano susu ke? Ha? Pelik. Americano dia tak hitam lah. Berbunyi macam bersiam moral ke? Okay? Berbunyi-bunyi. Bunyi ke? Eh, jom. Kasihan. Lem nasi Arab dan ini shawarma, ini timpang. Terima kasih. Okay guys, kita food review ni. Hari ni ada ni apa? Shawarma chicken lah dulu. Belum. RM45 Sini ada roti, ada apa nama? Roti bakar dengan roti kecil. Cuba roti kecil. Tak tahu. Cuba roti bakar. Ya, ada. Cuba roti bakar. Okey kan? Tapi ni? Ha? Tiga puluh dua. Oh, ada di Mahilam. Jadi dia Mahilam. Okay guys, kita dah dapat ni Hailam ya. Ni Hailam kita dah sampai. Wah, dia keluar ni. Keren ni. Panas ni. Kau sampai kotak. Kuah sedap. Rasa dia pun sedap. Memang rasa Hailam. Dan rasa oh. Customer. Kalau nak customer datang, kita akan live di Bola. Ya, kita panggil orang-orang KL ni datang. Korang boleh hubungi 0111-998-7006. Kita akan live dekat kedai korang. Dan korang boleh hubungi Pablo, okay?
011-998-7006 untuk review kedai RM300. Tukar program, terus Johor. Ini malam on the way JB style, brother. Okay, hari ni abang ni akan bawa emas daripada KL. Emas? Liquid gold. Satu, dua, tiga, empat. Ni abang ni dapat je ni minyak ni. Orang buang. Tiga? Tiga tong, counting. Lambat sikit. Jom. Kena roti canai tu. Ni antara tukang tebar yang paling legend lah dekat laut tu. Oi, siapa kenal pakcik ni? Memang betul-betul legend pakcik ni. Dia punya ketenangan. Cara dia urut tepung-tepung tu. Ha, tak payah pandang pun. Dia tak pandang pun. Ha. Nampak lembut je roti tu buka. Tu dia. Mari ceruk kedai Alamin Maju. Tutup dan sana. Ya, plaza sana gelap. Apa? Bukalah cuti raya ni.